Dia punya ni lah, bukan main lagi tu. Eh? Padu bos. Hezok dia. Macam-macam mood dia, dia. Strada, Sport, Ego, Bossa. Tapi kita nak naik dia memang memang susah lah eh. Kita nak naik, nak bangun. Tengok ni. Dia V12 eh. Apa yang tak ada. Okay. Nak mati dia. Macam biasa lah. Mati je lah tu. Okay. Mileage tengok tu. 7,000 batu baru eh. Kereta baru ambil. Rotek gila lah. Rotek memang gila. Okay.